Okay, then nak buat unboxing birthday present. So, first yang ni, Siri 5. Tapi hari tu dan dah buat unboxing untuk this one. Cantik kan? Color pink, my favourite colour. Untuk tepi. Dan bukan yang besar dulu kan yang kecil? Kita buka yang kecil dulu lah. So. Cantik kan? Dah lama gila nak belt ni. Sibuklah you. So now I nak buka yang paling besar. Oh my god. This is so pretty. Thank you so much for the birthday present and I love you so much. Sarang ayo.